Kalau nak dibuat perbandingan, kehidupan dulu dan sekarang memang sangat berbeza. Ibarat langit dengan bumi. Dulu semuanya harus dilakukan daripada sifar. Minum, makan, pakai. Dan begitulah keadaannya saban hari. Apa yang ada pada hari itu hanya cukup untuk hari itu saja. Esok, rutin yang sama dilakukan. Berulang dan berulang. Tidak pernah terlintas kalau kehidupan akan berubah. Hayya 'alan falah. Kata orang, peluang hanya datang sekali. Bersama-sama harapan, impian akan menjadi kenyataan. Apa salahnya kalau kita berubah kepada yang lebih baik? Tapi caranya pun mestilah dengan cara yang baik. Kemajuan bukanlah bermakna kita perlu mengenepikan hak pihak lain. Kelestarian flora dan fauna sentiasa terjaga bagi memastikan habitatnya tidak terganggu. Kemajuan sesebuah negara juga bergantung kepada kemajuan taraf kehidupan bangsanya. Maju bangsa, maka majulah negara. Bagi memastikan kemajuan yang ingin dikecapi bersama berjalan lancar, Felcra sentiasa komited dan patuh terhadap undang-undang yang tertakluk. Keselamatan pekerja sentiasa menjadi keutamaan Felcra. Pakaian lengkap yang telah digariskan menjadi perkara pokok sebelum pekerja menjalankan tugas. Alam sekitar terpelihara dengan pematuhan Felcra terhadap Akta Pengurusan Sisa Pekerja dan Pembersihan Awam 2007 dan Akta Racun Makhluk Perosak 1974. Felcra percaya bahawa pekerja merupakan modal insan yang menjadi tonggak terhadap kestabilan sesebuah syarikat. Justru, keperluan asas pekerja dipenuhi bagi memastikan kedua-dua belah pihak berpuas hati. Pengurusan syarikat yang efisien, ruang bekerja yang menepati garis panduan QE dan 5S, penubuhan war room bagi memenuhi objektif dan matlamat Felcra, penggunaan teknologi terkini dalam memastikan kelancaran pengurusan di peringkat tertinggi, pengurusan ladang dan teknikal secara bersistematik untuk memastikan pengeluaran hasil yang konsisten, kaedah terbaru dalam peladangan mendatangkan keuntungan yang berganda. Penanaman padi aerob menjimatkan penggunaan air sebanyak 50%. Transplanter digunakan untuk menanam benih padi. Penyemburan racun serangga menggunakan jaroplane supaya sebaran sekada. Benih padi Clearfield dapat membantu masalah padi angin yang dihadapi pesawat. Pembangunan dan penyelidikan sentiasa dijalankan bagi mengeluarkan produk-produk baru yang berdaya saing di pasaran. Peserta bersyukur nombor satu merupakan amanah yang sentiasa diutamakan. Selepas pengkorporatan, pembayaran dividen kepada peserta telah meningkat sehingga 10 kali ganda mencecah angka RM5.5 bilion. Malah zakat padi sahaja yang dibayar kepada Jabatan Agama Islam Perak melebihi RM40 juta. Purata zakat perniagaan pula melebihi RM2 juta setahun. Sebagai memenuhi tanggungjawab sosial, Felcra Berhad telah membina pelbagai kemudahan setempat seperti masjid, dewan orang ramai, pusat asuhan kanak-kanak dan pusat kegiatan ekonomi. Felcra Berhad berjaya membangunkan sektor luar bandar dengan membantu masyarakat serta menyertai aktiviti-aktiviti ekonomi. Penternakan lembu integrasi, pengusahaan kolam ikan dan aktiviti hiliran yang lain menjadi pemangkin kepada nilai tambah ekonomi. Tanah-tanah pertanian diusahakan dengan memberi komoditi yang sama untuk getah dan kelapa sawit. Felcra Berhad memajukan tanah-tanah terbiar yang berskala kecil dan lokasinya yang berselera. Tanah-tanah ini sering dianggap tidak mempunyai potensi dan tidak boleh diusahakan lagi. Ke arah menjadi sebuah syarikat sosio-komersial yang kekal mapan, Felcra Berhad mengorak langkah membangunkan satu demi satu anak syarikat dengan mengembangkan pelbagai bidang perniagaannya. Antara kejayaan Felcra Berhad
dengan pembinaan kilang sawit yang setakat ini terdapat 7 buah di seluruh Malaysia. Pembangunan modal insan di kalangan masyarakat amat dititikberatkan dengan mengadakan program-program seperti Membaik Pulih Rumah, Program Bina Rumah atau PBR dan Program Pembangunan Rakyat Termiskin atau PPR. Di bawah Rancangan Malaysia ke-9, Felkra Berhad boleh berbangga kerana cabang perniagaannya berkembang setelah mendapat peruntukan bagi program homestay di projek-projek Felkra seperti Kuala Medang, Sungai Ara dan Kampung Belimbing. Sejak bertukar status daripada sebuah badan berkanun kepada sebuah syarikat milik penuh kerajaan, Felkra menyusuri bidang perniagaan yang baru selaras dengan aspirasi pembangunan nasional. Misi Felkra mewujudkan anak syarikat supaya keuntungan tidak terkeluar daripada Felkra Berhad dan boleh dinikmati bersama peserta bagi melahirkan masyarakat perdagangan dan perindustrian Bumi Putera. Sehingga kini, Felkra Berhad telah menubuhkan 19 buah anak syarikat yang melibatkan 13 buah anak syarikat milik penuh dan 6 buah anak syarikat usaha sama peladangan. Dengan penubuhan anak-anak syarikat ini, perniagaan kumpulan Felkra Berhad telah berkembang dengan pesat dengan urus niaga yang telah melebihi RM3 bilion setahun. Bilangan kaki tangan juga telah melebihi seramai 3,200 orang. Produk-produk yang dikeluarkan oleh kumpulan Felkra Berhad telah mula menembusi pasaran domestik dan antarabangsa. Sepanjang 48 tahun penubuhannya, Felkra berjaya membangunkan sektor luar bandar dengan membantu masyarakat peserta menyertai aktiviti-aktiviti ekonomi negara dan seterusnya meningkatkan taraf hidup dan nilai kehidupan mereka. Felkra merancakkan lagi pembangunan luar bandar sejajar dengan agenda kerajaan, iaitu program transformasi luar bandar sebagai sebahagian daripada dasar transformasi nasional. Pusat-pusat transformasi luar bandar, Rural Transformation Center, telah dan bakal didirikan. Adalah menjadi kebanggaan Felkra bagi memenuhi peranannya dengan menyediakan prasarana dan amenity sosial. Hasilnya, mampu memacu peningkatan kepada peserta dan peningkatan kualiti hidup kumpulan sasar. Felkra membangunkan sebuah projek besar yang dinamakan Perumahan Generasi Kedua, Gen 2, di Seberang Perak dan Seri Makmur, Pekan Pahang. Projek perumahan ini merupakan satu program penyusunan semula kampung PPSK yang akan memberi manfaat khususnya kepada para peserta dan masyarakat luar bandar di sekitarnya. Felkra Berhad adalah sebuah government link company atau GLC yang unik kerana dapat melaksanakan fungsi perniagaan dan fungsi CSR serentak dan seimbang. Kemajuan bangsa sama dikecapi. Felkra Berhad terus menerajui projek sebagai sebuah syarikat sosio-komersial menerusi penggunaan teknologi terkini dan produktiviti tertinggi. Felkra Berhad terus mengorak langkah menceburi aktiviti perniagaan bertaraf antarabangsa melalui pelaburan dalam sektor peladangan, penternakan, hartanah, stesen jana kuasa serta hub perdagangan berasaskan produk makanan dan input pertanian. Felkra Berhad akan terus unggul membina harapan dan masa depan negara.